Oleh kerana majlis tu majlis makan, bukan majlis perbincangan. Jadi cakap biasalah, cakap biasa tadi. Cakap biasa. Alhamdulillahnya positif, positif. Masalah bergabung tak timbul. Kita dahulukan masalah kerjasama antara dua antara parti, PAH dan parti-parti yang lain. Ini bukan kali yang pertama. Bahkan di masa baru kita mencapai kemerdekaan, barangkali banyak yang tak ada masa itu. PAH menyokong AISC untuk menahan komunis gerakan Sabasi dengan peringatan yang kita beri. Jangan salah guna. Walaupun kita sebagai pembangkang, berikutnya ialah selepas 13 Mei untuk mewujudkan perpaduan rakyat. Kita menyertai kerajaan campuran dengan syarat-syarat yang kita tetapkan yang tidak bercanggah dengan dasar dan mentalamat perjuangan PAS. Dan UMNO terima masa itu Pertamaan Arwah Tun Abdul Razak. Ianya melakar satu sejarah baru dalam landscape politik di Malaysia. Kita akan formalisekan hubungan kita bersama dengan PAS di dalam kepimpinan dalam parti-parti pembangkang. Ini penting kerana hakikat harus diakui bahawa bukan hanya UMNO tetapi rakan-rakan di dalam komponen Barisan Nasional juga telah menukar set minda dan juga cara bertindak. Hakikatnya kini adalah sebagai pembangkang. Sehingga MSN.